بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan juga sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi ini Pagi Jumaat 15 Safar 1445 Bersamaan dengan 1 September 2023 Kita teruskan dengan bacaan kitab Nama dia Asma'ul Quran Nama-nama Al-Quran Ini adalah merupakan siri yang kelima Kita akan sambung beberapa nama lagi Setelah kita dah hafal dulu nama-nama Sudah kita dah hafal sebelah nama ya, Sebelah nama sudah ingat? Ha, sebut yang pertama Al-Quran Yang kedua Al-Kitab Yang ketiga Ahsanul Hadis Yang keempat Ahsanul Qasas Yang kelima Basair Yang keenam Bayan Tujuh, Alhamdulillah Lapan Al-Haqqa Sembilan Ar-Ruh Sepuluh As-Siratul Mustaqim Sebelas Al-Furqan Jadi kita akan sambung hari ini yang ke-12 nah, Yang ke-12 Nama Quran yang ke-12 Iaitulah Kalamullah Bila kita kata Kalamullah maksud dia Quran. Maksud dia Al-Quran dalam Quran sendiri sebut nama dia Kalamullah. Kalamullah. Jadi kata di para pengkaji Al-Quran wa min asma'ihi di antara nama dia nama Al-Quran itu Kalamullah. Kalamullah. Di antara ayat yang menyebut sedemikian Surah At-Taubah. Tanda Surah At-Taubah ayat 6. A'udzu billahi minash-shaytanir-rajim. Wa <tipada> in ahadun minal musyrikin istajarak fa ajirhu hatta <tipada> yasma'a kalam Allah. حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة ذلك بأنهم قوم لا يعلمون وإن أحد من المشركين Allah SWT peringatkan kepada Nabi-Nya Sallallahu Alaihi Wasallam Sekiranya mari orang kafir minta aman Ha jadi orang kafir ni biasa dalam peperangan dalam istilah sekarang zaman kita ni dipanggil angkat bendera putih. Nah, orang pergi angkat bendera putih mana minta keamanan. Sedangkan Allah Taala perintah dan mereka ni lawan kita, lawan Islam, diperintahkan supaya bunuh tapi oleh kerana diangkat bendera aman. Ha, maka Allah kata apa? Fa ajirhu, begilah keamanan. Ha hatta yasma'a Allah sehingga mereka mendengar kalam Allah. Apa dia kalam Allah? Yakni dengar Quran. Jadi Al-Quran Al apa ni? Allah Subhanahu Wa Ta'ala ajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila orang mari minta minta keamanan beri hatta yasma' kalamullah Allah dia duduk bercampur dengan orang Islam dia dengar Quran mudah-mudahan dia akan beriman ini terjadi kepada seorang sahabat, seorang pengelima. Nama dia Usamah bin Usal. Usa, Sumamah, maaf. Sumamah bin Usal. Dia ditawan, ditangkap oleh sahabat-sahabat Nabi. Maka bila dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ikat dia dalam masjid. Ikat dia dalam masjid. Salah satu daripada tiang tu, dia panggil Letak dalam masjid, dia duduk dengar. Dengar orang baca Quran, duduk tengok semaya. Orang yang mari kata, Sumamah, masuk Islam lah. Tak, tak mahu. Ajak dia masuk Islam, tak mahu. Ah, kata kedai bad dia ni. Beberapa hari, dilepaskan. Nabi kita lepas. Tapi dia dengar, ada orang yang baca Quran ni. Bila lepas, dia keluar daripada masjid, dia pergi mandi. Mandi comel-comel siap, yutan balik. Mari masuk Islam. Jadi orang tanya, tadi orang offer, semalam lagi offer kamu nak lepas. Bayat, tadi masuk Islam. Dia kata, kalau aku masuk Islam semalam, aku dah lagi, malah dalam tawanan. Maknanya mungkin orang kata masuk Islam bukan ikhlas, sebab nak selamatkan diri. Tapi oleh kerana aku bebas, aku boleh buat pilihan sendiri ha, ya. Ini. ini hikmat Allah kata kalau ada orang kafir nak dengar Quran dengarkan bagi baca cerita dia ni tuan-tuan boleh baca dalam buku kita nama dia Madinah Munawwarah kelebihan dan sejarah ada buku yang ana usahakan tulis tu nama dia Madinah Munawwarah kelebihan dan sejarah dalam buku ni kita dah apa ni cerita tentang apa ni Sumamah tadi Ha, maka kata Qatadah seorang ulama tafsir dia kata kalam Allah di dalam ayat ini ialah kitab Allah Ini sangat penting bagi kita para jemaah sekalian kalau orang kau nak dengar nak dengar Quran nak nak, nak tahu Quran kita ajarkan kepada dia Kita beri kepada dia uh, terjemahan Quran ke cari Quran sekarang ni ada terjemahan dia buat terjemahan saja tak ada ayat mana kalau dia tak ada wuduk oh dia setuh tak ada masalah memang dia tak perlu wuduk oh dia hape nak suruh dengar kalam Allah penting anda dengar pengalaman pendakwah-pendakwah yang berdakwah kepada golongan entelek golongan entelek ni yang cerdik-cerdik seperti berdakwah di Jepun dan lain-lain dia kata bila orang okay, kapi mari permulaan sekali kita mula perdengarkan ayat Quran di antara ayat yang dia pilih ayatul kursi ayat kursi Sebab ayat ayatul kursi ni afdalu ayatin fil kitabillah. Ayat yang paling afdal dalam Quran iaitu ayatul kursi. Surah yang paling afdal suratul Fatihah. Ya, dia tak bercanggah dua tu. Kalau kata ayat yang paling afdal, ayat apa? Kursi. Surah Al Fatihah. Ha, surah. Ha. Ya. Jadi bila kita baca respon orang kafir ni kita tengok dia punya kepada gerak geri dia bila kita baca tu macam dia terkesan dengan bacaan naik bulu roma ke ataupun dia beri, apa ni maklum balas yang yang baik ah dia kata kalau macam ni dia punya cara dengar Quran insya-Allah dia akan datang lagi untuk belajar antar lagi untuk belajar untuk faham dan ia akan masuk Islam biiznillahi azza ha, wa itu penting oh timbul lagi soalan kenapa marah setengah negeri itu dia marah keluar arahan jangan al Quran di surau kuat-kuat kita kata kita pasang surau di apa ini, Quran di surau kuat-kuat orang okay, yang dengar bila tu dia nak dengar Orang okay, Islam diri pun tak nak dengar juga. Dia tengah buat kerja ke. Dia tengah duk, dia panggil apa istilah zaman kau ini PDPR apa benda. Bahasa jenis mengaji atas talian talian. Kita duk mengajar orang okay, duk baca Quran kuat-kuat. Terganggu. Yang maksud kitanya perdengarkan kepada orang tu. Fokus yang nak dengar. Ha, tapi nak dengar saja dia dengar biar dia faham dengan makna-makna terjemahan dia kita kata insyaallah Ah. Timbul soalan, kenapa Allah Taala sebut hatta yasma sehingga dia dengar kalam Allah. Kenapa dia guna dengar? Kata Syekh Al-Alusi rahimahullahu taala wa fil ayati iktisarun ala zikri sama dalam ayat ni dia sebut dengar ha li adamil hajah ila syai'in akhar fil fahmi tak payah hajah hak lain sebab orang tua orang Arab orang Arab ni dia panggil salik salikah maknanya secara otomatik dia boleh faham apa yang dia dengar tapi kalau kita hari ni tak boleh lah dengar saja kena terjemah kena huraikan makna ayat oh baru dia faham yang dia kalau kita baca ayat kursi saja dia dengar suara sedap jadilah tapi bila kita terjemahkan makna Al-Quran Barulah bunyi O oh. I see oh, Saya Celik mata nak, nak faham lagi apa dia Apa dia maksud lagi apa dia Baru kesan tu depan lain like. Baca saja Macam kita hari ni lah ha. Duk dengar lagu ke Setengah orang yang jenis minat lagu ni Tukar lagu merah muka-muka Walahum -muka. azabun <Sing> nazim Hak jenis dengar lagu Allah sedapnya Muka apa dia sedaknya <laughs> Lahum azabun aziz sedaknya kata Hei peni molek nah, Sebab tak tahu apa ha, Jadi kaya, patutnya bila kata Walahum azabun azim Kita hak dengar ni Na'uzubillahi minan nar Allahumma ajirna minan nar Minta lindung Allah Dia kata sedaknya Sedaknya Sedak apa pun ni ha, Sebab sedak suara Tak Tukar lagu pula tarik pula Yuh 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 bunyi belakang tu kan Haa ah. Oh titik air liu lah Itu kayak bagi apa, peminat lagu ni Nak kata apa Jadi kita boleh Terdapat kata-kata ulama salafus salih Yang menunjukkan bahawa Kalau sebut kalamullah Maksud dia Quran Sebagaimana Riwayat ibnu Abi Shaibah Daripada ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Annahu kana yakulu fi khutbati Asdaqul hadithi kalamullah sebaik-baik ucapan itu ialah kalam Allah yang ini Al-Quran Al-Quran wa qala Umar Sayyidina Umar bin Khattab kata apa inna hadhal Quran kalam Allah Quran ini kata-kata Allah fada'uhu ala mawadi'ihi kamu letak ayat Quran itu di tempat yang sesuai dengan dia wala tattabi'u fihi hawakum mu jangan Quran tu ikut nafsu kamu. Yang betulnya, yang betulnya kita kena ikut Quran. Yang tak betulnya sekarang ni sebahagian orang ni Quran kena ikut dia. Di mana dia tafsir Quran ikut nafsu dia. Kita kata tak Ha, jadi Quran kena ikut kita. Ni setengah orang ni dak dia Quran ni macam-macam. Kalau dia tarah tok bomo, tarah bomo dia tu jadi jadi apa? Habis ayat Quran dia bagi belaka. Sakit kepala baca hak ni, sakit gigi baca ayat ni, sakit lutut baca ayat ni, batas tung, batas tung bunyi macam-macam bunyi. Nah, kita kata ayat Quran bukan ayat bagi ayat bagi kepala sampai kaki. Ayat ini nak menyelamatkan kita daripada hujur rambut sampai hujur kaki, daripada neraka, dari kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Baru kita kata betul. Maka kita jelahlah kepada kita bahawa bila sebut tentang Uh, kalamullah maknanya al-Quran. Dan Allah Subhanahu wa taala suruh kita dengar kalamullah, suruh kita dengar, suruh kita perhati, suruh kita tadabbur. Kalau ada kawan-kawan kita yang non muslim bukan Islam, perdengarkan kepada dia Quran, terjemahkan makna kepada dia biar dia tahu apa itu al-Quran. Ini sangat penting. Allahu akbar. Haan? Allahu akbar. Jadi Allah Ta'ala ni sifat dia Sifat Allah Ta'ala Mutakalliman Berkata-kata Kalau kita belajar dalam ilmu Ilmu apa ni Sifat Allah Ta'ala Dia kata Kaunhu mutakalliman Sifat Allah Ta'ala berkata-kata Lawan dari lawan dengan berkata-kata Bisu Maknanya Allah Ta'ala berkata-kata Iza sya'a wa kaifa sya'a Bila dia nak Dia berkata Dan Wa kaifa sya'a Bagaimana bila dia nak ha, ikut dia dia nak kata bila nak cakap sebab tu orang jangan salah faham dia kata kalau Tuhan sifat berkata-kata jadi berkata-kata semua sifat berkata-kata ha, macam orang ni dua orang kalau seorang ni boleh cakap ha, kita kata sifat dia boleh cakap yang seorang lagi bisu tak cakap Lawai berkata-kata bisu. Bukan makna kalau kata orang ni berkata-kata kat mana bercakap sama pagi pagi gelap boi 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 Jadi Allah Taala sebab tu kata ulama ahlus sunnah lam yazal mutakalliman iza sya Allah Taala ni sentiasa berkata-kata bila dia nak wa kaifa sya dan bagaimana keadaan dia nak itu hak Allah Taala. Kita sebagai seorang hamba wajib ber, beriman kaunuhu mutakalliman Allah Ta'ala itu berkata-kata dan Al-Quran itu dikira sebagai Kalamullah jadi kalau kita baca hari ini wa minal fir itu tambih ini satu perhatian minal firakil mubtadi'ah ada di antara puak-puak yang tak betul man za'ama anna sawtal qari' bil Quran huwa sa'utullah Dikata bila kita baca Quran suara itu suara Allah katalah Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kita kata Quran tu kalamullah yang baca kita suara kita ni kita yang baca. Ha, itu kena kena asingkan di antara dua perkara. Al-Quran kalamullah tapi hak baca tu kita. Suara kita. Yang kata ini suara Allah ni. Lah. Ha, banyaklah perbahasan ni. Kita mesti nak masuk dalam bab perbahasan tentang al-kalam al dalam bab sifat. Yang kita nak fokus di sini hanyalah nama Al-Quran. Nama Al-Quran. Uh. Timbul satu soalan yang kedua dalam tajuk ni. Kaifa yujma'u bagaimana kita nak jamakkan di antara ayat hatta yasma'a kalam Allah sehingga dia dengar kalam Allah Quran. Dalam ayat surah Al-Haqqah ayat 40 Innahu laqawlu rasulin karim Itu adalah kata-kata rasul yang mulia Wa ma huwa biqawli syair Bukan kata-kata syair Bukan kita kata syair Haa Qalilam ma tu'minun Sikit benarlah orang yang beriman jadi Rasul di sini Nabi SAW Dalam surah At-Takwir Tanda ni Ini penting ni Ayat macam macam bercanggah Dalam surah At-Takwir ayat 19 Innahu laqawlu rasulin karim Ini adalah perkataan Rasul Utusan Allah Ta'ala yang mulia Ziquatin inda zil arushi makin yang mempunyai kekuatan duduk di tepi aras. Jadi maksud rasul di sini Jibril alaihi salam. Jadi ada kata rasul tu nabi. Ada ayat rasul tu Jibril. Jadi bagaimana kita nak kata yasma' kalam Allah? Yang mari bacanya rasul, nabi. Yang mari bacanya Jibril alaihi salam. Ha jawab dia nya. Rasul ni hanya menyampaikan Nabi SAW bila dia terima Quran Dia baca kepada sahabat Maknanya Apa yang dibaca itu Kalam Allah Tapi Ayat yang kita baca apa ini, Suara yang kita baca Suara kita ha, Jangan salah Jangan jangan pening itu Maknanya ayat ni menunjukkan bahawa Ada kalanya Rasul di sini dengan makna Jibra'il yang bawa Quran kepada Nabi SAW Ada kata Nabi sendiri yang baca Quran kepada para sahabat ha, Jadi tidaklah bercanggah ayat Quran itu semuanya mari daripada Allah cuma pembaca penyampai kepada Nabi Jibril in, innahu laqaulu rasulin karim penyampai kepada kita innahu laqaulu rasulin karim dalam surah al-haqqah jadi sebab itulah dia guna perkataan rasul rasul tu maknanya utusan Allah dia mari baca kalam Allah nah, jadi ada orang buat analogi mudah contohnya kata ini surat daripada istana yang baca tu utusan dia Pegawai dia mari baca kita Kita tak kata itu suara raja adalah. ha, Itu itu analogi mudah lah Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna ulwan kabira kita dengan Allah Taala ni kita kata laisa kamisli syai Allah Taala tak sama dengan makhluk. Ha. tapi kalam itu kalam Allah. Kalam kalam Allah. Kalam kalam Allah. Suara baca Al Quran itu suara kita. Ha. jangan keliru lah situ. Dan ayat sana pun tak bercanggah Rasul di sini dengan mana Nabi Rasul sekali lagi dalam surah At-Takwir Malaikat Al-Quran ni kalau kita baca Kalau rasa lah Rasa macam ada kontra Ada percanggahan Jangan mikir seorang Kena pergi pada kepada ustaz-ustaz kita Yang mengaji Tafsir quran Barulah terurai dia punya uh, Huraian tadi Kalau tidak berasa pandas seorang eh? Gi tafsir ikut si ah jumpalah. Orang kata mengaji Quran sesak itu mengaji dengan otak dia, tidak mengaji dengan ulama tafsir, maka kita akan salah di situ. Para jemaah sekalian, tamaklah kita nama yang ke-12 nama dia apa? Nama dia kalamullah. Yang ke-13 An-Nurul Mubin An-Nurul Mubin Ataupun An-Nuril Mubin Tengok tempat kedudukan Al-Quran itu nama dia cahaya yang menjelaskan ha, An-Nurul Mubin Artinya cahaya yang menjelaskan Sama Allah Azza wa Jalla kitabahu bin Nuril Mubin Allah Ta'ala namakan Quran itu Nurul Mubin Sebagai dalam ayat surat An-Nisa Ayat 174 Wa anzalna ilaikum nuram mubinah wa anzalna ilaikum nuran mubina kami turunkan ke atas kamu cahaya nuran mubina cahaya yang sangat nyata sangat jelas ha, nuran mubina cahaya yang sangat jelas ha, jadi Allah Taala bagi tahu kepada kita nama Al-Quran dia tu nuran mubina kata kata di apa ni ibnu jari maksud dia aku turun kepada kamu kitab nuran mubina yakni yang menjelaskan segala hujah yang jelas jalan-jalan petunjuk yang nyata yang menyelamatkan kamu di dunia dan melepaskan kamu daripada azab Allah di akhirat kalau kamu ikut petunjuk cahaya yang jelas ini kamu kamu apa ni selamat maka kata ulama al nurul mubin huwa al-quran allazi anzalahu Allah ala muhammadin nurul mubin maksudnya al-quran yang Allah Taala turunkan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, menarik dia punya dia punya perbahasan. Qatadah juga mengatakan an-nuril mubin nuran mubina ai hadza huwal qur'an. Quran dia tu. Kata Ibnul Jauzi rahimahullahu taala summiya bizalik kenapa ke Quran itu dinamakan dengan nuran mubina li'annal ahkam kerana hukum hakam Yang terdapat dalam Quran itu Menjelaskan kepada kita Seperti cahaya yang sangat terang Tak ada lems ha, Bin Nur Allahu Akbar Kata Qurtubi pula Nur Cahaya yang menyerangkan kita Daripada kegelapan Syirik Kegelapan sesat Kepada cahaya iman dan cahaya sunnah yang menjelaskan kepada kita kita kata Alhamdulillah maka para jemaah sekalian kita tahulah Allah Ta'ala namakan sifatkan Al-Quran itu dengan nama Nuran Mubina maknanya sebab dia telah menjelaskan kepada kita menyatakan kepada kita perkara-perkara yang tidak baik jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian bila kita belajar ilmu nama Al-Quran pun Eh satu-satu nama ni boleh hurai satu jam Satu-satu nama Tapi anak ringkaskan Kata orang dari tak dengar baik dengar nah, Daripada tak tahu baik Baik tahu Istilah budak-budak lo ni biar tahu jangan Jangan keliru Aha, Dia punya istilah bagus Tapi dia pun keliru juga Duk main, duk main tiktoknya hari-hari Mana jadi nah. Dalam uh, kata di para ulama, tulis ni. Ha ni menarik. Uh, Allah Taala nyatakan nuran mubina. Ha yang nuran mubina, mana cahaya cahaya Al-Quran itu sangat jelas. Ha Yang pertama nur, tulis itu daripada akhrajah abdu bin humaid wal hakim an ubay bin ka'ab ubay bin ka'ab ni seorang sahabat nabi yang pakar dalam bidang quran ubay dia kata allahu nurus samawati wal ardi allah taala tu cahaya langit dengan bumi maka nur cahaya di sini dengan makna nur man amana bihi siapa dia beriman orang tu dapat cahaya cahaya iman cahaya petunjuk jadi bila orang beriman dia dapat cahaya daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi cahaya dia ni telah menjelaskan nuran mubina, cahaya yang jelas. Jadi jelas di sini ada empat perkara. Kena main nombor sikit. Cahaya Quran tu. Kenapa Quran nama dia nuran mubina, cahaya yang menjelaskan. Cahaya tu jelas. Siapa dia baca Quran, dia hilang tak sesat. Yang jelas pula macam mana? Yang jelas. Jelas tu Inqalah qala sadaq. Satu, ada empat perkara. Ayat Quran semua betul. Wa in hakama adal. Undang-undang dia adil. Wa in utiya syakar. Mana kalau dia beri kita kena syukur. Wa ini betul ya sabar. Ha, kalau diuji di, di bala kita kena sabar. Fahwa fi maka dia berjalan manusia ni bila kita ada ada ayat Quran dalam hati kita kita belajar Quran orang yang belajar Quran dengan orang yang tak mengaji Quran seperti orang yang hidup dengan orang yang mati mana hidup hati hok ni mati hati tak ada jadi hmm Maka orang yang ada cahaya Al-Quran Dia akan dapat lima cahaya tu, Tulis sikit Kita tulis lima cahaya Fakalamuhu nur kalau dia bercakap dengan berdasarkan Al-Quran kata-kata dia itu cahaya wa amaluhu nur amalah dia pun cahaya sebab dia beramal mengikut Quran wa madkhaluhu tempat masuk dia cahaya tempat keluar dia pun cahaya perjalanan dia ke pada hari akhirat juga penuh dengan cahaya daripada Allah taala sampai ke syurga itulah yang dikatakan orang yang ikut Quran yang ikut kita nurun mubin cahaya ini cahaya di dunia, cahaya di akhirat. Lawai pada cahaya gelap. Ha, tengok dalam surah An-Nur. Dalam surah An-Nur Allah Taala sebut lima kegelapan pada orang kafir. Au ka zulumatin fi bahrin <tuh> lujjin. <tuh> Yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Orang yang duduk dalam laut ni. Ha? Eh? Udahlah gelap laut. Mari ombak pula atas kepala dia gelap pula malam pula jadi macam-macam gelap ba'duha zulumatun ba'du fauqaba' gelap tu bertindan tindang bertindih-tindih maka di sini kata orang al-kafiru <tid> okay, yataqallabu fi khamsati min zulumat ore kafir akan mengand, apa ni akan berjaya dari lima kegelapan yang pertama kalamhu zulmah kata-kata dia semua gelap kau syirik amalhu <tid> <tid> uh, zulmatun apa ni perbuatan dia gelap juga dia sembuh berhala tak tahu apa lalu ni semua tunggu kayu semua macam-macam wa makhrajuhu zulmatun tempat dia keluar apa gelap tempat dia masuk gelap wa masiruhu perjalanan dia pada hari kiamat gelap kerana itulah bagi kita orang yang ada Quran ni kita minta Allah cahayakan hati kita di dunia dan cahayakan hati kita di akhirat insyaAllah baik kita berpindah kepada Al. Is nama yang ke-14 anak ha, Abdi ni. Nama yang ke-14 nama dia Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Lah ni kita Muhaimin kita bernama anak dia Muhaimin. Al-Muhaimin nama Quran. Ha. Dalam surah Al-Maidah. Dalam surah Al-Maidah ayat lapan وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه Anaknya ah, Muhaimin Kami turunkan kepada kamu Al-Kitab Al-Kitab pun nama quran dah Kita dah bincang nombor dua Al-Kitab Yang pertama quran kan Bilhaqi Musaddiqal lima bayna yadi Membenarkan quran ini membenarkan kitab-kitab yang terdahulu wa muhaiminan muhaiminan menjadi pengawas pengawal kepada kita dulu muhaiminan mana dia jadi pengawal kepada kita yang terdahulu dalam bahasa al muhaimin iaitu asyahid as saksi wa huwa man amana ghairu min al khauf orang yang memberi keamanan kepada orang lain jangan takut jangan takut ha maknanya al muhaimin dengan makna amin pemegang amanah dengan makna saksi <coughs> dengan makna apa lagi penghukum kepada kita-kita yang terdahulu kata Ibn Qasir makna dia lebih kurang ya. Muhaimin dengan makna amin Muhaimin dengan makna syahid saksi Muhaimin dengan makna hukum hakim maknanya Al-Quran menjadi saksi kepada kita dulu kalau kita dulu kata sekian-sekian-sekian Quran tengok Ah, tak betul. Bercanggah dengan Quran sebab perkataan yang bukan perkataan daripada Allah Azza Ini perbuatan syirik daripada puak-puak musyrikin ataupun putar belit daripada ulama pendeta Alkitab, maka secara automatik Quran itu menjadi hakim yang memutuskan kita dulu itu betul ke tidak. Kita yang ada di tangan Yahudi itu. Tangan Nasara. Hak tu daripada Allah Taala betul. Nyomo ke puak-puak puak-puak ahli kita. Ha, jadi Quran itu menjadi pengawas menjadi pengawal adapun Quran sendiri Allah dah jaga dia sebagaimana Allah Taala sebut dalam suratul hijri inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun Allah kata aku turun Quran aku jaga Quran sekarang ni Allah Taala jamin nak jaga Quran kalau ada orang yang nak nak ke Quran boleh boleh ke tak boleh jawabnya tak boleh Contohnya Quran ni sekejap Dalam contohnya dalam kitab ni. Ni tafsir pimpinan pimpin, ar yang kita nak baca, kita baca Jadi bila timbul dalam kitab ni ada salah. Sekejap je ya, orang ketahu Kita baca, eh salah ni. Terjemah ada salah, tahu. Maknanya Allah Ta'ala jamin Quran ni aku jaga. Tapi tidak ada jaminan untuk Taurah dengan Injil yang dulu, tak ada. Sebab tu lah apa-apa al dia main. Ya tukar-tukar macam-macam benda. Kita baca bengong kita mainnya. Okey, apa ini kitab yang diubah oleh manusia? Kebingungan kita bila kita baca. Ha. Baiklah. Yang ke-15, ha nombor 15 dah kita ni. Nama dia Al-Wahyu. Yang ke nama yang ke-15 Al-Wahyu maknanya wahyu, ilham, i'lam. Ha, kalau kata wahyu dengan mana ilham Allah Ta'ala campak ke dalam hati kita mana wal iklam satu maklumat yang diberi itu mana iklam maknanya dalam ayat Quran surah An-Najmi ayat 3 dan ayat 4 Allah kata apa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Nabi tak cakap dengan hawa nafsu apa yang Nabi baca kepada kamu itu wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Ha. Kata di ulama tafsir Ibnu Jarir kata, "Wa ma yantiqu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bihadzal Qur'an an hawahu." Nabi kita tak baca Quran dengan hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha. Ia adalah wahyu yang Allah Taala wahyukan kepadanya. Yaqulu ma hadzal Qur'an illa wahyun min Allah yuhih ilaih tidak adalah Quran ini kecuali wahyu daripada Allah yang Allah Ta'ala wahyukan kepadanya ha, jadi wahyu bagaimana cara Nabi Timah Wahyu mari kita ya, cara ringkas ha? Eh? mestilah para baca nak dengar macam mana Allah Ta'ala turunkan wahyu jadi ada beberapa cara wahyu turun di antara caranya Allah SWT hadis An-Nawas bin Sam'an Nawas yang menceritakan bahawa Rasulullah bersabda Iza arada Allah an bil amri takallama bil wahyi Bila Allah Taala nak perintah satu perkara kepada malaikat maka Allah Taala berkata-kata dengan wahyu dia ketika itu akhazis samawati rajfah langit bergoncang Karena terlalu gerun pada kalam Allah Takut kepada Allah Ta'ala Bila penduduk langit dengar Sa'iku Mereka jadi pengsan Biasa Wa kharu lillahi sujadan Mereka sujud kepada Allah Ta'ala Bukan pasal bergelampang ada Pasal sujud Haa Awalu man yarfa' Jibril. Makhluk yang pertama angkat kepala dia Jibril. Jibril angkat kepala wayukallimuhu Allah Allah taala berkata-kata dengan Jibril, Jibril dengar daripada Allah Azza wa Jalla, kemudian Jibril bagi tahu pula kepada malaikat-malaikat di langit, faqala malaikat tanya ma za qala rabbuna ya jibril? Allah taala perintah apa Jibril? Fayaqulu Jibril qala al haqq wa huwa al aliyyul kabir. Jadi Jibril bawa turun wahyu tadi kepada nabi yang diperintahkan oleh Allah azza wajalla nabi musa nabi isa turun kalau waktu nabi kita ni Allah uh, perintahkan nabi uh, jibril bawa, bawa wahyu quran kepada nabi kita muhammad sallallahu alaihi wasallam nah, maka cara nabi kita terima wahyu ada berbagai cara sebagaimana kata aisyah radhiyallahu anha uh, an al haris bin hisham sa'ala rasulullah rasulullah bagaimana rasulullah terima wahyu Qala ahyanan ya'tini mithl salatil jaras. Dia mari dia bunyi macam suara loceng. Kreng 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 kreng. Wa huwa ashadduhu alayya. Kalau malaikat Jibril bawa mari Quran dengan suara loceng gini, ini yang paling dahsyat sekali. Ha. Jadi kalau Nabi duduk atas unta, contohnya unta tu duduk, duduk. Berat kalau musim sejuk turun wahyu berpeluh nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pohon nabi tindih atas pohon sahabat sebab sahabat ni duduk dekat dengan nabi dia bukan macam kita di mana ada tiang di situ ada orang duduk dekat bila belajar duduk dekat tertindih pohon dia dengan pohon nabi Allah taala nak beri satu maklumat waktu tu wahyu sahabat ni kata nak cabut pohon aku beratnya pohon nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ada maknanya. maka yang paling berat sekali ketika mari dengan suara loceng ni berat jadi malaikat bagi tahu lepas pada tu nabi kita baca pada sahabat wa ahyana ini ha, ringan ya tamassalu lil malaku rajulan malaikat berupa lelaki orang, orang tengok orang comel yang masuk dalam rumah nabi tu malaikat tu. malaikat jibril dia berupa biasanya kalau dia mari dia akan berupa dengan seorang sahabat nama dia dahyatul kalbi dahyah ni comel kalau orang tengok dahyah masuk rumah nabi tu jibril tu dia berakhir. jadi kata nabi ada kalau dia mari jumpa berupa laki-laki hok -laki, ni ringan ringan ni ha, jadi tidak tidak berat Hok beratnya hok jenis mari suara tu ha, itu berat Allah hadis ni dalam bukhari jadi macam macam lah uslub gaya apa ni nabi SAW alaihi wahyu tu berbagai-bagai cara berbagai gaya yang penting bagi kitanya kita umat sekarang ni menerima wahyu Allah Taala ni Quran ni Bagai-bagai cara. Ada orang terima wahyu ni, terima Quran ni mengaji saja pak tua. Tak faham sepatu habuk rugi. sekarang ni kita tukar gaya. Kita naik kepada taraf bagaimana nak memahami Al-Quran. Usahakanlah. Bagaimana nak faham Quran? Kita kata insya-Allah kalau tuan-tuan nak sungguh semangat sengoti Allah akan beri kepada kita bi iznillah ya azza wajalla. Tapi kalau kita duduk-duduk main nak tak nak tak nak kata apa? Nah, tak jadi lagi tu. Ha. Maka datanglah wahyu Allah Taala bermacam-macam. Jibril datang mengikut wahyu. Jadi Quran itu turun dalam masa Dalam masa 23 tahun munajjaman berperingkat-peringkat. Dia turun mungkin dia sebab, sebab orang mari tanya tanya Nabi. Apa hukum sekian-sekian? Apa hukum dia? Maka bila dia, dia pun jawab Turut Quran jawab Ada kalanya tak, tak payah tanya apa-apa Mari je Quran bagi jawapan Menjelaskan hukum Kita kata itu cara Al-Quran Alhamdulillah pada Jumaat Sekarang Tamaklah kita 15 nama Yang panjang Sekarang ni Kata di pengarang kita ni Asma'un Ukhra Ada beberapa nama lain lagi Di antara nama lain laginya Tulis Nombor 16 Nama dia Huda Huda ha. kepada ayat Zalikal <tell> kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin Huda ha. Inna hazal quran Yahdi lillatihi akwam Satu Jadi nama dia Hudan sebab Al-Quran itu menjadi petunjuk Pembimbing kepada jalan yang bertakwa Yang ke-17 Nama dia Rahmah ha, Nama dia Rahmah Rahmatan Rahmatan hmm, Dalam surah Yusuf Walakin tasdiqal ladhi Baina yadihi wa tafsila kulli syait Wahudan Warahmatan rahmah nama al-Quran juga rahmah sebab dengan al-Quran inilah Allah Taala turun menjadi rahmat kepada umat kita ni umat Nabi Sallallahu alaihi wasallam orang tak dapat rahmat apa dia rahmatnya untuk orang orang yang beriman nama yang ke-18 mau'izatan mau'izatan qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum mau'izah maksudnya mau'izah ni peringatan nasihat supaya kamu beriman jangan kufur kepada Allah taala mau'izah mau'izah dalam surah yunus ayat 57 mau'izah nama yang ke-19 syifa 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 dalam surah al-isra ayat 82 wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaaun Sifat tu nama Quran juga Quran tu sebagai sifat Tapi nama ni Nama yang ke-16 sampai ke hujung ni uh, Dia panggil Tidaklah jelas sangat Hak jelasnya 15 kata tadi Sebab ada kalanya nama ataupun dia sifat Quran Sifat Quran tu sifat Penyembuh Memang jelas Yang ke Apa ni 20 yang ke-20 nama dia An-Naba'ul Azim. An-Naba'ul Azim. An-Naba'ul An-Naba'ul Azim. Maknanya berita yang besar. Dalil nah, dia nya amma yatasaaluna 'anil naba'il azim. Amma yatasaaluna 'anil naba'il azim. Orang tanya kamu tentang Naba'il Azim. Yang ke-21 uh, Abu Min Asma'i Al-Qayyim Al-Qayyim Ay al mustaqim, al Mustaqim Alhamdulillah Lazi Anzal Ala Amri Al-Kitab Wa Alam Yaja'allahu Iwajah al Qayyiman Kata daripada Ibn Abbas Ada yang mengatakan Itu juga telah berkata nama Quran Nama Al-Quran Jadi kita kata ada beberapa nama uh, Yang Allah SWT Namakan Quran dia ni An-Naba'ul Azim apa lagi nama Al-Qayyim jadi ada nama-nama yang kemudian ni ada khilaf lah di kalangan para ulama yang menyebut tentang ada ke dia nama ha, ataupun sekadar sifat kepada Al-Quran sifat kepada Al-Quran yang terakhirnya dia kata fi suhufim mukarramah adakah suhuf juga termasuk nama Al-Quran maka uh, itu di antara Uh, yang jadi khilaf para ulama dalam masalah yang kita bincang ini kita kata alhamdulillah ala kulli hal tamatlah perbincangan kita tentang nama-nama al-Quran. Jadi kalau kita nak apa kita hafal 15 yang pertama tadi. Boleh ingat sekali lagi? Ha, siapa dia ingat? Kata cepat. Al-Quran Al-Kitab Ahsanul Hadis Ahsanul Qasas Ha, sama. Basair bayan, Hablullah al-haq, al-ruh, al-sirat al-mustaqim, al-Furqan, Kalamullah hmm al-nur al-mubin, al-muhaimin, al-wahyu. Ini lima belas. Kemudian enam belas sampai ke dua puluh tu, dua puluh satu kita kata itu di antara uh, khilah di antara nama dengan sifat kepada Quran. Wallahu alam. Mudah-mudahan Allah Taala bagi pada kita kepahaman yang baik, kecerahan minda yang kita dapat memahami Al-Quran ini sepanjang masa biiznillah azza wajalla. Kita kata insya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian. Alhamdulillah tamatlah. Kecil lagi ya tak ni ha. Kalau baca sekali baca pun kota tapi olehkan kita syarah dia tak boleh khatam lah jadi insya Allah banyak lagi buku-buku yang berkait dengan Quran anda cuba baca ketika ada kelapangan nah, macam pagi jemaah ni kita baca ataupun ketika kita musafir tak naklah bawa kitab besar-besar jadi kita bawa kitab kecil dalam poket, dalam beg uh, waktu ada lapang kita pacak kamera kita baca lah uh, baiklah para jemaah sekalian subhanakallahumhamdika syadu'alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa uh, warahmatullahi ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin